bawah panji-panji keamanan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di Mogadishu terkorban dalam serangan awal pagi tadi. Menurut kenyataan Kementerian Pertahanan, anggota terbabit dikenali sebagai Prebet Mat Aznan Awang, pemandu kereta perisai. Jenazah Alayraham Prebet Adnan sedang diurus untuk dihantar pulang ke Malaysia. Dalam tempuran yang sama, 9 anggota Malabat lain mengalami kecederaan. Mereka kini dirawat di 3 hospital tentera di negara Somalia itu. Butir-butir peribadi anggota Malabat belum dikeluarkan Kementerian Pertahanan. Menurut kenyataan Kementerian Pertahanan, 2 kompani Malabat diarah oleh ibu pejabat Unisom ke kawasan Pasar Bakara yang terletak di pusat bandar Mogadishu 4 pagi tadi waktu Malaysia untuk membantu tentera Amerika Syarikat yang terperangkap. 13 pegawai, 93 anggota pelbagai pangkat lain serta 32 kereta perisai dikejarkan ke kawasan berkenaan. Setibanya di kawasan itu, anggota Malabat terbabit di bedil hebat dan mereka melancarkan serangan balas. Kejadian itu berlarutan selama beberapa jam. Kawasan Pasar Bakara adalah antara kubu kuat pemimpin Puak Darot, Muhammad Farah Aidid. Kompani Malabat telah ditembak oleh kumpulan yang tidak dikenali menggunakan senjata dari jenis laras kecil, RPG, HMG iaitu Heavy Machine Gun dan Anti-Aircraft Gun. Menurut Menteri Pertahanan, dalam serangan itu, 4 kereta perisai Malabat dan 2 helikopter tentera Amerika Syarikat musnah. Menurut Datuk Seri Najib Tun Razak, kejadian awal hari ini adalah yang pertama membabitkan sebilangan besar anggota tentera negara mengalami kecederaan. Kematian Prebet Mat Aznan juga adalah yang pertama sejak Malaysia menyertai misi pasukan pengaman di bawah naungan PBB. Sementara itu, wartawan kami Jasban Singh menghubungi markas Malabat di Somalia bagi mengetahui keadaan terkini di Mogadishu. Berikut sebahagian daripada temu ramah itu. Tuan Rozi, bolehkah Tuan Rozi memberikan sedikit latar belakang tentang kejadian yang berlaku di Somalia tadi? Kejadian yang berlaku pada malam semalam bermula lebih kurang pukul 12.05 minit malam, di mana dua company kita yang telah ditugaskan untuk membantu pasukan tentera dari Amerika iaitu Ranger telah ditembak dengan RPG yang penangkis kapal terbang dan juga senjata-senjata kecil ke arah kereta-kereta perisai kita. Dan kejadian ini berlaku di Bakara Market, saya difahamkan Tuan Rozi. Boleh berikan sedikit latar belakang mengenai tempat ini yang dianggap paling sensitif ya di Mogadishu? Yang sebenarnya operasi ini telah dimulakan oleh pasukan sahabat, iaitu pasukan dari tentera Amerika yang telah pun membuat operasi awal satu hari sebelum kejadian ini. Tetapi oleh kerana terdapat sedikit masalah di pihak mereka, kita telah dipanggil untuk membantu mereka bagi mengeluarkan beberapa orang tentera yang terperangkap di kawasan tersebut, iaitu di kawasan sekitar di barat sebelum kita sampai kepada kawasan Bakara Market. Okey. Saya difahamkan Malaysia Somalia sejak akhir-akhir ini telah memperhebatkan serangan ke atas markas-markas PBB termasuk Malaysia, Tuan Uzi. Betul ke? Ini tidak dapat dialahkan kerana kita ialah sebagai salah satu unit Quick Reaction Force selain daripada pasukan tentera mereka. Pasukan Malabat iaitu dari dua company mekanisasi telah diletakkan sebagai pasukan simpanan sebagai QRS kepada Force Commander. Tuan Rozi, selepas kejadian ini, apakah moral anggota tentera kita di Mogadishu sekarang? Saya sangat berasa bangga kerana baru saja berjumpa dengan anggota-anggota yang telah terlibat dalam operasi semalam. Iaitu walaupun mereka bertempur hampir 5 jam bermula pada pukul 12 hingga pukul 5 pagi sehingga mereka diundurkan dari kawasan tersebut. Moral mereka tidak pernah jejas. Bahkan saya rasa selepas kejadian tersebut semangat mereka makin menebal. Terima kasih Tuan Rozi dan selamat bertugas. Kami ucapkan dari TV3 kepada semua anggota. Kisah yang diceritakan ini adalah kisah benar berdasarkan cerita yang ada di sumber internet, yang mana ianya mengisahkan bagaimana sepasukan askar Malaysia yang telah berusaha dan berjaya menyelamatkan sepasukan askar Amerika.
pada 3 Oktober 1993, 114 anggota tentera Malaysia bertarung nyawa di dalam misi menyelamat 70 anggota US Rangers dan 5 anggota tentera udara Amerika Syarikat yang telah dikepung oleh pengganas di Pasar Bakara, Somalia. Walaupun insiden berkenaan ada diceritakan di dalam cerita Black Hawk Down, filem tersebut langsung tidak pernah memberikan apa-apa gambaran yang tepat tentang pelibatan penting Angkatan Tentera Malaysia di dalam misi menyelamat susulan serangan balas yang telah dilancarkan oleh pemberontak Somalia Jeneral Muhammad Farah Aidid dan konco-konconya. Pertempuran Mogadishu. Sebaik sahaja menerima maklumat Farah Aidid akan bertemu orang bawahannya di sebuah bangunan dua tingkat di kawasan Pasar Bakara, Amerika Syarikat telah menghantar pasukan Delta Force dan Army Rangers diiringi dengan helikopter AH-1 Cobra, UH-60, Black Hawk dan Little Bird. Di dalam operasi itu, Delta Force ditugaskan untuk menyerbu bangunan bagi menangkap pemberontak tersebut dan orang bawahannya, manakala Army Rangers akan membuat kawalan keselamatan di luar bangunan. Selepas misi, tentera elit Amerika Syarikat telah gagal untuk menangkap dua orang kanan Farah Aidid. Markas Operasi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB di Somalia telah memohon bantuan pasukan ketenteraan Malaysia dan Amerika Syarikat juga ada meminta bantuan daripada tentera Pakistan. Nasib tidak menyebelahi Amerika Syarikat apabila helikopter Black Hawk yang kedua turut terhempas selepas ia ditembak jatuh oleh puak pengganas. Maka bermulalah operasi tentera Malaysia untuk menyelamatkan tentera Amerika Syarikat. Konvoi operasi menyelamat dibahagikan kepada tiga kumpulan iaitu Alpha, Charlie dan Bravo. Alpha telah ditugaskan untuk menyelamatkan anggota Rangers yang terkepung dan kru Black Hawk yang pertama terhempas. Manakala Charlie pula diarahkan untuk menyelamatkan juruterbang helikopter kedua yang terhempas. Dan Bravo yang terdiri daripada anggota Ranger pula ditugaskan untuk membantu kedua-dua pasukan tersebut. Pengunduran tentera Pakistan. Mengikut perancangan asal, tentera Pakistan akan mendahului pergerakan diikuti oleh kumpulan Alpha, Charlie dan Bravo. Disebabkan tentera Pakistan tiada kelengkapan alat penglihatan malam, tentera Pakistan telah memilih untuk berpatah balik sebelum memasuki kawasan operasi untuk melakukan tugas menyelamat. Berbekalkan prinsip pantang undur sebelum ajal, satu peluru satu musuh, askar Malaysia bagaimanapun terus mara meneruskan misi seperti yang dirancang walaupun tidak mempunyai alat penglihatan malam dan kekurangan anggota susulan pengunduran tentera Pakistan. Bagi mereka, misi yang telah diatur harus diteruskan walau apa jua yang terjadi. Mereka meletakkan tawakal kepada Allah SWT sepenuhnya. Tentera Malaysia beraksi. Sepanjang perjalanan ke Pasar Bakara, tembakan daripada pihak musuh kepada tentera Malaysia tidak henti-henti dari kiri dan kanan jalan. Tidak lama selepas itu, puak pengganas telah menyerang konvoi Alpha menyebabkan dua buah kereta perisai mengalami kerosakan yang sangat teruk. Setibanya mereka di lokasi pihak musuh, tentera Malaysia terus diasak dengan bedilan dari pelbagai arah. Tidak lama kemudian, sebuah lagi kereta perisai tentera Malaysia turut menjadi sasaran apabila roket RPG menembusi cermin hadapan dan telah menamatkan riwayat pemandu iaitu Prebet Mak Aznan. Seorang lagi anggota cedera di dalam serangan itu. Tersentak dengan pemergian rakan mereka, semangat tentera Malaysia semakin meluap-luap untuk terus menjayakan misi. Setiap daripada mereka mengatur gerak untuk terus mara menyerang balas tanpa memikirkan risiko yang menanti. Amerika iktiraf sumbangan askar Malaysia. Semua anggota tentera yang telah tercedera telah dimasukkan ke dalam kereta perisai, manakala yang terkorban diletakkan di bahagian atas. Anggota yang tidak cedera mengiringi dari belakang kereta perisai di dalam usaha untuk keluar daripada zon perang. Selepas bertempur sepanjang malam, mereka akhirnya berjaya sampai ke kem tentera Pakistan di Stadium Mogadishu. Pertempuran 17 jam ini telah menyebabkan 9 orang anggota tentera Malaysia mengalami kecederaan selain Prebet Mak Aznan Awang yang telah meninggal dunia. 18 orang tentera elit Amerika Syarikat turut terkorban semasa pertempuran tersebut, manakala baki 84 yang lain cedera. Pada tahun 2013, pemangku penolong setiausaha negara Biro Hal Ehwal Politik Tentera Amerika Syarikat iaitu Tom Kelly akhirnya mengakui dan mengucapkan terima kasih secara rasmi kepada Kerajaan Malaysia dan Angkatan Tentera Malaysia. Di dalam erti kata yang lain, Amerika Syarikat mengambil masa selama 20 tahun untuk mengiktiraf sumbangan besar Malaysia di dalam operasi tersebut. Di bawah panji-panji keamanan Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB
di Mogadishu terkorban dalam serangan awal pagi tadi. Menurut kenyataan Kementerian Pertahanan, anggota terbabit dikenali sebagai Prebet Mat Aznan Awang, pemandu kereta perisai. Jenazah Alayraham Prebet Adnan sedang diurus untuk dihantar pulang ke Malaysia. Dalam tempuran yang sama, 9 anggota Malbat lain mengalami kecederaan. Mereka kini dirawat di 3 hospital tentera di negara Somalia itu. Butir-butir pribadi anggota Malbat belum dikeluarkan Kementerian Pertahanan.